Di Mahkamah Session Kuala Lumpur pula, seorang ejen pengurusan hartanah didakwa atas 16 pertuduhan pengubahan wang haram lebih 8 juta ringgit antara tahun 2016 hingga tahun 2018. Dato' Ahmad Abu Mansur, 51 tahun, mengaku tidak bersalah atas kesemua pertuduhan yang dibacakan di hadapan Hakim Hasbullah Adam. Mengikut pertuduhan pertama hingga ketujuh, tertuduh didakwa melupuskan wang hasil aktiviti haram berjumlah RM815,863 daripada akaun Bank Islam Malaysia Berhad cawangan Taman Melawati antara April 2016 hingga April 2018. Dato' Ahmad Azwan turut berdepan lima pertuduhan memindahkan wang hasil aktiviti haram berjumlah 3.02 juta ringgit daripada akaun bank miliknya ke satu lagi akaun banknya dan dua akaun bank seorang lelaki dan sebuah syarikat antara 11 Jun 2016 hingga 20 Disember 2017. Dia juga didakwa atas empat pertuduhan menerima wang berjumlah 4.18 juta ringgit hasil aktiviti haram antara Disember 2016 hingga 9 Mac 2018.